antara cashier. Esok ada rumah ke esok? Esok dia boleh guna ke esok? Esok boleh. Hai, Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ni kita bersiaran pada lewat petang hari Khamis. Okey. Untuk siapa-siapa yang belum kenal saya siapa, maybe saya tak familiar sangatlah dalam page Mesin Bimbo sebab sebelum ni saya tak ke depan sangat. So, saya perkenalkan diri saya Ana, salah seorang daripada admin Mesin Cendawan Bimbo. Okey. So hari ni saya tak nak cerita panjang-panjang, saya tak nak live lama-lama. Saya just nak menjawab beberapa persoalan yang banyak sangat kita punya tim dapat. Kita punya tim banyak dapat soalan. Tuan, kita nak buat 500 beg sehari. Mesin mana yang sesuai? Saya nak buat 1000 beg sehari, 2000 beg sehari, 3000 beg sehari, 4000 beg sehari. Mesin mana yang sesuai? So hari ni Ana nak cerita. Bukan nak cerita. Ana just nak fokus untuk pengusaha cendawan yang mana nak buat nak buat 1000 ke 2000 beg sehari. Mesin mana yang sesuai untuk buat 1000 ke 2000 beg sehari? Ana nak cerita yang tu hari ni, okey? So siapa yang nak buat 1000 ke 2000 beg sehari ni? Cuba komen dekat bawah. Ana nak tengok ramai ke pengusaha cendawan yang nak buat 1000 ke 2000 beg sehari. Okey? Siapa yang ada dengan Ana ni boleh komen-komen hai. Hai yang siapa-siapa yang masuk. Okey? So kita nak fokus kepada mesin packing. Mesin packing mana yang sesuai untuk nak buat 1000 ke 2000? So jawapannya adalah mesin bagging 4 lubang. Macam dekat belakang untuk siapa-siapa yang tak kenal lagi bagging 4 lubang, inilah rupa dia. Inilah rupa bagging 4 lubang. Okey. Kenapa kita panggil bagging 4 lubang? Siapa tahu kenapa kita panggil bagging 4 lubang? Sebab dia ada 4 corong. Kalau dia ada 8 corong, kita akan panggil dia 8 lubang. Okey. So hari ni Ana nak cerita sedikit sebanyak pasal keistimewaan bagging 4 lubang ni. Kenapa bagging 4 lubang ni istimewa? So Ana nak cerita. Make sure korang share juga dengan pengusaha-pengusaha cendawan yang lain yang mana nak buat 1000 ke 2000 beg, yang masih tak tahu nak beli mesin yang mana, nak dapatkan mesin yang mana yang sesuai untuk projek diorang. Okay. So kita tengok. Okay. Yang ni bagging 4 lubang. Apa dia punya keistimewaannya adalah yang pertama, dia ada boleh setting berat beg. Boleh setting berat beg. So kebanyakan yang anda tahu, pengusaha cendawan dia akan setting dia punya berat beg 700 gram. Ada yang setting 1 kg, ada yang setting 1.1 kg. Macam-macam lagi lah. Tapi mostly dalam range yang tu. So kita punya mesin, korang boleh setting dia punya berat beg. Dekat mana nak setting dia punya berat beg? Jom kita tengok. Okay. Dekat mana nak setting dia punya berat beg? Sekejap untuk setting dia punya berat beg dekat sini. Nampak tak ada benda ni? So dekat sini you guys boleh setting dia punya berat beg. Nanti just pusing. So, yang ni ke bawah. Yang ni kalau korang nak you guys nak buat dalam 1 kg, nak tambahkan dia punya berat, just turunkan ke bawah. Kalau nak kurangkan dia punya berat, just naikkan benda ni. Tu keistimewaan dia yang pertama. Yang kedua adalah dia ada auto press. Auto press dia dekat sini. Nampak tak dekat sini ada auto press. Kat sini dia ada auto press. Macam mana? Auto press ni you guys boleh setting Boleh setting. Nampak tak? Tu dia bergerak. Ada auto press. Auto press ni korang boleh laras. You guys boleh laras. Dekat mana nak laras dia? Sekejap Ni tempat nak laras dia. Nampak tak ada dot-dot ni? Dekat sini nak laras.
Dekat sini untuk laras. Tapi jangan risau sebab benda ni kita punya tim akan ajar masa hantar mesin nanti. Okay. Yang ketiga, kita punya kelebihan mesin bagging. Dia punya corong. You guys boleh kostum ni dia punya corong. Boleh kostum sama ada nak saiz plastik yang mana. 6 inci atau 6.5 inci. Just bagi tahu kita punya tim. Kita punya tim akan kostum khas untuk you guys. Okay. Tu antara keistimewaan mesin bagging. So, untuk siapa-siapa yang nak buat 1000 ke 2000 bag, still tak tahu mesin mana yang sesuai untuk you guys punya projek, just contact kita punya team. Just contact kita punya team. Sama ada you guys nak komen dekat bawah ataupun nak direct contact kita punya team pun boleh. Yang ni kita cerita just untuk siapa-siapa yang nak buat 1000 ke 2000 bag sehari. Tapi kalau you guys nak buat 500 ke 3000 ke 4000 ke, boleh check kita punya team. Bagi tahu you guys nak buat berapa, so kita punya team akan akan suggest mesin yang sesuai untuk projek you guys semua. Okay. Okay, yang tu sahaja perkongsian Ana pada hari ni. InsyaAllah next perkongsian kita akan bersama dengan tim bimbu-bimbu yang lain. Contohnya Cik Den, Cik Wing. Okay. So kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tulis dekat ruangan komen. Boleh tulis dekat ruangan komen. InsyaAllah kita punya tim akan bantu you guys sebaik yang mungkin. Just bagi tahu je projek korang nak projek you guys nak buat berapa bag sehari. Kita akan bantu bagi mesin yang terbaik. Pasal yang maintenance semua tu jangan risau. Cara nak setting semua tu kita akan ajar masa hantar mesin nanti. Benda sangat simple, jangan risau, tak susah pun. Okay. Okay, itu sahaja perkongsian daripada saya pada hari ini. Kalau ada apa-apa pertanyaan, boleh komen dekat ruangan komen atau boleh terus chat kita punya team. Okay. Assalamualaikum. Bye-bye.